Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat menyambut bulan Ramadan. Terlebih dahulu, nama saya ialah Quratul Ain Khadijah binti Abdul Rashid 21MP016. Tajuk video saya ialah mengenai anak menangis jika tidak diberi gadget. Si kandungannya ialah yang pertama, cara mengatasi jika anak menangis tidak diberi gadget. Yang kedua, impak positif terhadap penggunaan gadget, dan yang ketiga ialah impak negatif jika menggunakan gadget secara berlebihan. Di sini saya akan menyatakan beberapa teknik bagaimana cara untuk mengatasi jika anak menangis tidak diberi gadget. Yang pertama sekali ialah ibu bapa perlu memberikan permainan yang lebih bermanfaat dan yang boleh menjana perkembangan minda anak, seperti memberikan game Islamic Snake Ladder game dan sebagainya. Yang kedua pula ialah dengan menggalakkan anak untuk bergiat aktif dalam aktiviti sukan bersama kawan-kawan supaya tidak terperap dalam rumah dan bagi mengalihkan perhatian mereka terhadap permainan video. Manakala yang ketiga ialah ketika anak hendak tidur, ibu bapa perlu meluangkan masa bersama anak sehingga anak tidur dengan membaca buku bersama-sama atau bercerita secara tidak langsung. Ianya dapat mengeratkan hubungan antara ibu bapa dan anak. Seterusnya, ibu bapa juga boleh membawa anak untuk pergi beriadah di taman rekreasi dan sebagainya. Yang terakhir ialah ibu bapa perlu menghadkan masa kepada anak mereka supaya tidak bermain gadget lebih daripada masa yang telah diperuntukkan, kerana ia boleh menjejaskan kesihatan anak. Walau bagaimanapun, gadget ini juga ada impak positif dan negatif kepada kanak-kanak. Terlebih dahulu, saya akan menjelaskan beberapa impak positif terhadap penggunaan gadget. Yang pertama ialah mengenai proses pembelajaran kepada kanak-kanak. Dari segi minda akan semakin berkembang, mereka mudah memahami, cepat belajar dan ingat apa yang dilihat melalui imej dan bunyi dari paparan skrin gadget. Yang kedua ialah kanak-kanak mahir dalam penggunaan ICT dengan membuat pelbagai aktiviti, memperolehi maklumat dan bahan yang sukar didapati di sekolah dan juga menyelesaikan projek kelas. Yang ketiga pula ialah meningkatkan daya kreativiti dan imajinasi, menghasilkan visual, pelbagai warna dan bunyi seperti mewarna atau melukis pada aplikasi yang boleh dimuat turun dalam gadget, lebih peka dan cepat berfikir untuk menyelesaikan masalah. Dan yang terakhir ialah penguasaan bahasa, dapat menguasai bahasa Inggeris, mampu untuk melihat dan belajar cara penyusunan ayat, serta belajar perkataan baru setiap hari. Seterusnya ialah mengenai dengan impak negatif jika menggunakan gadget secara berlebihan. Pertama sekali ialah masalah hubungan dan kemahiran sosial. Dari segi hubungan, akan menyebabkan mereka menjadi ketagihan pada gadget, lalu mereka akan menghabiskan masa dengan gadget berbanding ibu bapa dan rakan sebaya. Dari segi kemahiran sosial pula, ialah tidak aktif bergaul, suka menyendiri dan kurang berkomunikasi dengan orang lain. Kedua ialah masalah kesihatan. Kurang melakukan aktiviti fizikal yang akan menyebabkan masalah obesiti, kerosakan pada mata yang boleh menyebabkan mata rosak atau rabun. Ketiga pula ialah hilang fokus dalam pembelajaran seperti tidak cergas, mudah untuk mengantuk serta cepat letih.
Dan yang terakhir ialah perilaku yang buruk. Sebagai contoh, tidak mahu mendengar kata-kata ibu bapa, tidak boleh berenggang dengan gadget semasa di tempat meja makan. Hal ini boleh menyebabkan mereka memberontak, menangis dan membaling barang jika ibu bapa mengambil gadget atau melarang anak untuk berhenti dari bermain gadget. Sekian itu sahaja daripada saya. Semoga perkongsian ini akan memberi manfaat kepada kita semua, insya Allah.